Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada video lepas kita tengok mengenai sheet scale kan. Bagaimana dalam sheet scale ni kita kena buat satu habit untuk semua orang patuh kepada rule. Dan juga kita tengok bagaimana first 3S tu kita buat untuk semua orang. Dan S yang kedua, saya cancel dengan sheet scale ni adalah lebih kepada management dan leadership. Hari ni saya nak cerita mengapa 5S ni penting untuk business owner dan pengurus-pengurus perniagaan ni. First kali, kalau kita tak tahu why, kenapa kita kena buat 5S, saya rasa kebanyakan company memang tak akan terfikir pun nak amalkan 5S kan. Dan kalau amalkan pun sebab disuruh oleh klien ke, sebab nak ikut trend kan. So sebagai leader, first, kenapa kita kena buat 5S? Apa manfaat 5S tu dalam perniagaan? Kalau kita pernah tengok video Simon Sinek kan, dia ada cerita mengenai Golden Circle. Dalam Golden Circle ni dia start daripada why center, dan kemudian how, dan baru what. Dengan memulakan dengan why, kenapa kita kena buat, clearkan reason kan, matlamat kan, baru kita boleh nampak how dan what. Jadi kalau kita sebagai leader, cuba kita fikir balik, kenapa dan apa manfaat 5S ni. Dalam perniagaan, dalam organisasi ni, kita sentiasa ada cabaran kan? Sentiasa ada benda yang kita kena improve. Sebagai manager ataupun sebagai business owner kan, kita selalu berdepan dengan segala problem lah. So problem solving ni adalah kerja kita kan. Dan boleh dikatakan value manager ataupun value business owner lah, kerja dia memang deal dengan masalah kan, penuh dengan stress. Jadi kalau kita fikirkan 5S ni satu program yang kita connect semua kerja kita kan, menyelesaikan masalah dengan sendiri kan. Kalau kita tengok dari segi perubatan kan, kita bila kita sakit kan, kita pergi hospital, doktor akan bagi ubat ataupun mungkin buat operation kan. Benda tu akan sembuhkan masalah. Dalam company juga kita kadang-kadang ada masalah, kita kena operate, kita kena bagi ubat untuk selesaikan masalah kan. Tapi kalau kita tak ada base kan, habit yang kita sihat kan, kita kena makan ubat lagi kan. Dan kemudian bila jadi teruk balik, kita kena buat operation lagi kan. So 5S ni dia macam basic supaya kita jaga pemakanan kita, senaman kita. Sama juga dalam bisnes kita ni, bila kita amalkan 5S, kita train semua orang dalam organisasi kita untuk prevent masalah, berfikir untuk selesaikan masalah. Maksudnya, kita cuba create satu habit yang kita susah nak sakit. Mungkin ramai bos-bos yang peniaga-peniaga berjaya, dia fikir yang penting adalah strategi dan positioning kan. Tak salah, tapi akhirnya yang deliver ni adalah staff-staff kita kan. Kalau tak jadikan mereka ni semua sebagai team kan, kalau Jepun dia panggil nakama kan, deal masalah, maka susah lah kan? Kita susahkan diri kita sendiri kan. Walaupun ada kebanyakan, kalau tengok more on like American kan, dia orang hire CEO yang gaji mahal, manager yang gaji mahal untuk selesaikan masalah kan, yang power lah. Dan memang kesan kan. Perbandingan Jepun, dia lebih bottom up. Dia cuba bagi semua orang fikir, semua orang deal kan. Manager more to observe, coach kan. Dan sekarang pemikiran ni pun dah memang banyak di negara-negara barat kan. So first kan, daripada kita seorang tak pun kumpulan kecil, why not kita create satu sistem yang semua orang terlibat, fikir untuk memajukan company kan. Kalau fikir banyak program-program, mungkin kita ada program motivation ke, program pendidikan management ke, tapi program-program ni more pada teori, kita dengar one way saja kan. Tapi 5S ni adalah satu program macam kalau tengok macam Shaolin Kung Fu lah kan. Dia start training satu persatu daripada awal kan. Semua orang terlibat, fikir kan, belajar fikir dan buat sesuatu lah, saya mendisiplinkan diri. Dan akhirnya apa output dia kan? Kita dapat satu organisasi yang tolong berfikir untuk pihak-pihak atas ni kan. Dan dengan tu, banyak benda yang kita kena fikirkan berkurang. Kita lebih kena boleh fokus kepada masalah-masalah yang lebih penting kan. Kita boleh bawa drive company ke arah yang lebih baik kan. Ini adalah salah satu contoh kenapa kita kena buat 5S lah. Selalunya dekat Jepun dia panggil dojo skuri. Tanah kan. Kalau kita buat pertanian, tanah tu nak tanam sayur apa-apa, first kita kena sediakan tanah kan. Kita letakkan mineral dalam tanah. So proses nak sediakan foundation ni adalah 5S kan. Bila kita ada foundation yang kuat, aktiviti lain macam Kaizen apa semua, dia akan lebih jalan dengan lebih smooth. Saya sendiri pun sebelum saya betul-betul buat 5S kan, daripada pengalaman saya pun fikir sama juga. 5S ni more kepada satu tools yang membersihkan tempat, mengemaskan tempat kan. Tapi bila kita buat, baru kita sedar yang benda ni adalah satu transformation kan, satu program untuk transform pemikiran semua orang dalam company kan, termasuk bos-bos ni lah kan. Dan akhirnya dia memang boleh bawa profit
Kalau kita tengok kenapa company-company Jepun ni memang produktiviti dia bagus kan, dia bertahan kan. Zaman 70-an dia ada oil shock kan yang harga naik. Kemudian Plaza Accord yang di mana dolar tu di-fix kan, yen ni naik mahal dan mereka terpaksa keluar daripada Jepun kan, datang ke ASEAN kan, termasuk Malaysia. Dia orang boleh survive. Sebab apa? Sebab dia ada satu foundation yang kuat. Macam kita tengok dalam aktiviti Kaizen ke, IE ke, even Six Sigma kan, benda-benda ni kita more selesaikan masalah. Tapi company Jepun ni dia ada foundation macam 5S ni. Dia tak sebut 5S lah. Yang kukuh, yang memudahkan mereka handle flexibility. Dia panggil Hendo Tayo Ryoku. Keupayaan untuk absorb perubahan. Yang ini salah satu kekuatan company Jepun sebenarnya. Kita daripada luar mungkin kita nampak teknologi lah kan, macam-macam kan, ketekunan lah. Tapi kalau kita betul-betul tengok benda yang asas company Jepun ni, memang benda asas dia sangat penting kan. Dia buat step by step kan. Benda-benda ni satu differentiator yang besar dengan company-company yang lain kat Asia sebenarnya, ASEAN kan. Sebab itulah banyak company barat pun dia start fikir kan, start adopt cara-cara macam ni, macam mana nak create team yang top down together dengan bottom up ni untuk revolutionize business tu, untuk evolve business ni. Kita mungkin fikir aku ni buka kedai runcit je, tak ada kena menang 5S. Aku jual nasi lemak je kan, aku jual burger je kan, mungkin tak ada kena menang 5S. Tapi cuba kita fikir sekarang zaman global ni, kita yang meniaga nasi lemak ni pun, kita yang buka kedai runcit ni pun dah tak boleh lari daripada global. Kita bersaing dengan seluruh dunia, bukan kita lawan dengan dalam kampung kita. Kita jual nasi lemak, kita compete, kadang-kadang kita kena compete dengan sandwich dekat kombini kan, kita kena compete dengan McD kan. So benda-benda ni dah datang depan rumah kita kan. Bila kita dalam persaingan yang global kan, segala benda yang kita buat ni, kita tak langsung kita dah kena compete dengan luar-luar negara kan. So kalau kita fikir, kalau kita still menggunakan sistem yang tak efisien, tak produktif, kita punya ekonomi, masyarakat kita akan mengalami kerugian kan. Sebab itulah banyak company-company dan banyak usahawan-usahawan yang sedar ni, dia start amalkan dah benda-benda ni kan, 5S, untuk kuatkan dia punya foundation tu. Last-last manusia juga kan, last-last staff juga, partner juga kan, network juga yang akan tolong kita maju sebenarnya. Dan yang paling penting adalah kebolehan untuk adapt perubahan tu yang cakap. 5S ni dia memang provide satu program yang kita boleh jadi benda ni. Dan sejarah manusia yang lama ni dah prove dah kan, the only way to jadi strong ni, walaupun ada company yang inovatif dengan mendadak kan, tapi yang dia prove step by step, basic kan, ketahanan dan kebolehan untuk adapt perubahan ni adalah kebolehan untuk survive lah kan. So kalau bos-bos ni, kalau manager-manager ni, kalau dia rasa dia cukup dengan dia seorang boleh, is up to company tu lah. Tapi konsep 5S ni dia bawa macam mana management nak menggunakan resource yang dia ada dengan maksimum, termasuk idea dan akal kan. Bukan just energy. Kadang-kadang kita fikir lah, kita bagi gaji operator pengeluaran kan, bagi dia just buat, follow je, just follow arahan aku je. Saya rasa banyak company yang macam ni lagi. Tapi bila kita amalkan 5S, kita buka ruang benda ni supaya semua orang boleh terlibat dalam bisnes kita. Akhirnya kalau kita fikir masyarakat juga, satu hari pergi company 8 jam kan, kalau orang datang bekerja tu just datang untuk gaji dia, memang motivation dia tu saja kan. Tapi macam mana kita nak create satu motivation baru yang dia orang rasa tu sebagai home dia kan, buat kerja kan, dan dia rasa berbaloi kan, walaupun gaji tu salah sebahagian dia dapat reward yang bukan gaji kan, kepuasan hidup dekat company tu kan. So ni adalah satu challenges yang di mana kita kena fikir kan. So kalau kita tengok balik 5S video-video saya tu, kita nampak kalau kita amalkan 5S dengan betul, kita akan create satu community, create satu team yang strong, yang tolong fikir untuk kita, yang boleh deal masalah untuk kita kan. Yang ni lah sebab kita nak amalkan 5S dalam company sebenarnya. Satu lagi why ni, dalam sosiologi dia ada satu teori dipanggil broken window theory kan, dalam Jepun dia panggil Waremado Rirong kan. So broken window theory ni dia dijumpai oleh James Q. Wilson. Dia cerita kat community ni, bila satu community ni ada cermin yang pecah kan, benda tu dibiarkan kan, benda kecil je cermin pecah kan, bila dibiarkan, lama-lama orang yang lalu kat situ dia pecahkan cermin lagi, sebab dia kata oh pecahkan, orang tak kisah sini, kat akhirnya orang tak kisah. So dia pecahkan cermin lagi dan pecahkan cermin lagi, menyebabkan jenayah-jenayah kecil tu berlaku kat tempat-tempat macam tu. So dia sedar kan, benda-benda kecil-kecil ni kalau dibiarkan, dia akan create masalah-masalah besar. Sama satu contoh yang digunakan adalah di New York. Dulu New York punya subway ni penuh dengan jenayah, masalah. Bila dia orang guna apply teori ni, apa dia buat, dia tengok kat subway tu ada orang tulis macam cat-cat kat wall kan. So apa yang dia buat, dia orang tak deal jenayah saja, dia orang start bersihkan tempat tu dan cat balik. Bila orang kotorkan, dia cat balik. So lama-lama jenayah di New York ni kurang mendadak. Yang ni adalah efek broken window theory.
Sebab tu dalam 5S kan, kita tengok seri, seton, seso kan, dia takkan bagi broken window teori tu berlaku kan. So kalau tengok banyak kelang kan, macam cakap untung je kan, bisnes kelang aku untung, orang beli je barang kan, tapi tempat dia kotor, semak kan, okey lah, apa masalah dia kan, tapi sebenarnya tempat yang macam tu dah masalah. Dia start dari masalah kecil kan, dan bertimbul-timbul lama-lama create masalah besar. So bila kita buat 5S, kita tak bagi masalah kecil tu berlaku, dan secara tak langsung kita elakkan masalah besar tu berlaku kan. Secara tak langsung memang kita dah create untungan kat situ sebenarnya kan. Tapi kalau tempat yang tak pernah bersih, tak pernah amalkan 5S, dia tak sedar pun benda ni. Maksudnya dia tak sedar potensial yang dia ada tu kan. Dia dah biasa dengan benda tu kan, keuntungan nampak. Tempat yang sudah untung, bila dia amalkan benda ni, dia akan lebih untung kan. Kadang-kadang dia orang tak sedar. Dan bila ada perubahan environment yang mendadak, so organisasi tak sempat kan. Lala semua salah bos, kilang tutup, company tutup kan. Bos pun lari ke, pekerja pun lari. So benda-benda ni memang berlaku dalam masyarakat kita kan. Sebab kita tak bersedia dari segi dalam lagi. Jadi sebagai leader, kita tak boleh tengok semua benda. Kalau kita buat satu platform macam 5S, this culture kan, dan sistem ni akan jaga supaya kita punya organisasi tu urus. Broken window theory juga sebenarnya digunakan oleh Apple punya founder kan, Steve Jobs. Masa dia balik ke Apple pun dia nampak benda ni. Dia tengok terlalu banyak moral hazard sampai ada bawa pet datang kan. So dia ubah culture company tu. Mungkin dia tak guna perkataan 5S lah, tapi dia ketatkan, dia jadikan disiplin. Dan ada freedom, tapi dia buat rule yang betul lah kan, supaya orang tak violate rules kan, tak mengambil kesempatan kan. So bila benda kecil-kecil ni handle, masalah besar dapat diselesaikan. Selalunya broken window teori ni digunakan untuk jenayah lah kan, untuk crime kan. Dan polis ni dia selesaikan masalah kecil-kecilan, jenayah kecil-kecilan, dan macam saya cakap, ekosistem tempat tu kan, pastikan macam kebersihan semua terjaga, tempat pembuangan sampah pun tak ada. Tak langsung jenayah susah nak berlaku dekat area-area macam tu. Sebagai business owner, selalunya kita buat satu bisnes, apa yang kita expect kan? Kita expect ROI kita dan ROA kita naik kan. Return on investment, return on asset tu naik kan. Lagi sikit investment kita, bawa return besar, bagus. Dengan asset yang kita sikit tu, lagi banyak kita boleh guna profit daripada situ, bagus kan. Kalau kita tengok balik 5S, apa yang 5S ubah sebenarnya kan. Bila kita buat 5S, macam saya cakap tadi, Dojo Security kan, platform yang sediakan basic. Tapi kalau kita tengok apa trigger yang akan berubah kan, automatically kan, secara Kaizen kan, dari segi point, bila kita buat 5S, apa yang akan berubah? First, dia panggil PQCDSM lah. First P ni, productivity akan berubah. Bila berubah productivity, apa yang berlaku kan? Then quality kan, maksudnya kita tak ada failure cost kita kurang kan, tak payah buat balik. Cost itself akan turun lah kan, sebab kita kurangkan waste. And then secara tak langsung benda ni improve kita punya delivery kan, dia panggil Noki kan, cepatkan lagi masa. Dan safety pun akan baik kan, Anzen dia panggil. Dan last kali moral kan, bila perkara-perkara ni improve, adakah profit kita akan makin teruk? Tak kan, akan makin elok lah. Sebab tu lah dulu awal-awal saya cakap, sebab apa masa dulu kat factory yang saya buat dekat Jepun tu, first kali masa kita buat 5S, kenapa kita buat 5S? Sebab kita nak menguntungkan company kita. Kita nak create satu organisation yang happy kan. Bila untung, company pun untung, kerja pun untung, life dia pun happy kan. So kita promote macam tu lah. Jadi saya harap banyak company-company kat Malaysia, kita belajarlah balik 5S kan. Kalau kita rasa business model kita bagus and kompetitif dan kita dah untung, kita cuba amalkan 5S dulu untuk kuatkan kan, kita create team. Sebab zaman digital transformation sekarang ni, business kita akan mudah di-disrupt, dan kita dah connected to all around the world. Macam saya cakap, kita jual nasi lemak kat kampung pun, kita buka kedai rancak kat kampung pun, kita dah compete secara global. Secara tak langsung kita dah compete dengan China, kita dah compete dengan Vietnam, kita dah compete dengan negara-negara lain. So kita kena sedar benda ni kan. Sama ada kita kena disrupt tak pun, kita start transform supaya kita lebih kompetitif dengan seluruh dunia kan. Akhirnya kita punya negara, ekonomi tu based on kita punya daily activity kan, cara kita fikir, cara kita hidup kan. Dalam persaingan global ni, kalau kita tak seproduktif negara-negara lain, definitely banyak benda-benda yang akan diambil daripada kita kan. Kita kena hidup dalam keadaan yang lebih miskin kan. So kalau kita nak improve life kita nak dapat income yang lebih banyak kan, kita kena hidup lebih produktif lah kan. Kita kena value add kan. Bukannya kita akan dapat income dengan automatic kan. Bila kita value add dalam segala benda yang kita buat, automatically benda ni akan connected atau balik ke masyarakat juga. Jadi saya harap apa saja perniagaan ataupun organisation kan, sekolah ke apa saja pun, untuk menguatkan base kita, saya rasa salah satu rahsia untuk memajukan diri kita, masyarakat kita, adalah kita start buat
5S lah kan. Daripada macam saya cakap ni, treatment ni, teknik-teknik pakar-pakar memang dah banyak kan. Kalau ada duit, kalau ada ni, kita boleh panggil kan. Ada ilmu-ilmu ni dah banyak. Tapi kita kena create satu habit, satu sistem yang secara daily kan, secara istiqamah kan, yang boleh bantu kita untuk majukan diri kita kan, majukan meningkat kita. So salah satu jawapan yang saya dapat lah, saya rasa adalah 5S kan. Kalau kita try buat 5S, amalkan 5S dan kita sesuaikan dengan kita punya aktiviti harian kita kan, InsyaAllah dia akan bagi manfaat. Even dekat Jepun, dia ada panggil satu aktiviti Danshari. Danshari ni more, bukan perniagaan, dia more untuk daily life kan. Kita minimaliskan life kita. Sama juga macam 5S kan. Buang benda yang tak perlu kan, susun kan, bersih. So ada setengah orang ni, dia hidup yang dia panggil minimalis ni, dia memang mengamalkan 5S dalam daily life dia. Dan benda ni akan bagi happiness sebenarnya, dan bagi kita keep maju lah kan, kita keep forward, moving forward, buat benda yang kita perlu buat saja. So saya harap video-video saya yang mengenai 5S ni telah memberi manfaat kepada semua lah. InsyaAllah pada video-video akan datang, saya akan cuba fokus kepada Kaizen kan, lebih kepada Kaizen, teknik-teknik nak kurangkan kos dan memajukan perniagaan. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera.